Satu majlis serah kunci rumah kekal Desa Rahmat telah diadakan pada 20 Februari lepas yang dirasmikan oleh Yang Amat Berhormat Menteri Besar Kelantan, Datuk Haji Ahmad bin Yaakob. Tujuan program ini diadakan adalah untuk membantu mangsa-mangsa banjir yang telah kehilangan tempat tinggal di samping menggalakkan masyarakat agar bersama-sama turun padang bagi membantu program gotong royong bersama wakil rakyat dan penyelia don. Beliau berkata demikian ketika merasmikan majlis tersebut. Mangsa-mangsa banjir yang total loss atau katuh dan diberi milik kekal kepada mangsa-mangsa banjir. Justeru itu, masyarakat juga turut berterima kasih kepada pihak yang banyak memberi sumbangan dan bantuan bagi meringankan beban mereka dalam menghadapi banjir. Bersyukur kepada Allah. Jadi dengan kerjasama ke semua pihak termasuk kerajaan negeri yang diberi sebuah rumah bagi rumah kekal untuk keluarga. Alhamdulillah. Jadi tak dapat nak ucapkan, hanya Allah Taala saja yang memberi ganjaran kepada pihak-pihak yang memberi sumbangan.